Untuk murid asrama, hanya murid yang sihat sahaja dibenarkan untuk pulang ke asrama. Urusan pengangkutan akan diuruskan oleh pentadbir sekolah. Pihak sekolah akan menjalankan saringan kesihatan dengan memeriksa suhu badan. Murid yang bergejala dan mempunyai suhu badan melebihi 37.5 darjah Celsius akan diletakkan di bilik isolasi sementara menunggu mereka dibawa pulang oleh ibu bapa atau penjaga. Di setiap bilik asrama, bilangan murid akan dikurangkan dengan penjarakan 1 meter antara katil dan untuk katil 2 tingkat. Hanya katil bahagian bawah sahaja yang boleh digunakan. Anda diingatkan untuk sentiasa melakukan penjarakan sosial pada setiap masa ketika di bilik mandi, bilik cuci, bilik gosok, pantry serta di kelas persediaan. Pemantauan secara berkala akan dilakukan oleh para guru. Segera laporkan kepada warden asrama jika anda atau rakan-rakan menunjukkan tanda-tanda gejala. Ikuti siri video berikutnya untuk mengetahui prosedur-prosedur berkaitan persekolahan.